Saya jemputnya berhormat Bandar Kucing. Uh, terima Satu kasih minit. Tuan Yang di uh, Bandar Kucing minta Menteri Pengangkutan menyatakan langkah-langkah yang diambil oleh kerajaan untuk mengawal jumlah penembagan dan harga tiket kapal terbang ke Sabah dan Sarawak yang melambung tinggi. Terima kasih. Ketua Menteri, 3 minit. Datuk Yang dipertua, penetapan tambang dan kekerapan penerbangan domestik oleh syarikat penerbangan negara adalah berdasarkan kepada rasionalisasi sektor perkhidmatan udara domestik pada tahun 2006. Syarikat-syarikat penerbangan diberi kebebasan untuk menentukan liputan rangkaian, kekerapan penerbangan dan kadar tambang yang ingin ditawarkan berdasarkan kepada permintaan pasaran melalui kaedah dynamic. Di samping itu, syarikat penerbangan juga mempraktikkan konsep cross subsidisation dalam penetapan harga tambang. Sekatan perjalanan antara negeri yang dikuatkuasakan di di dalam tempo PKP sebelum ini dan berterusan di bawah tempo PPN telah memberi impak besar kepada jumlah trafik Penumpang udara domestik secara langsung telah menjaskan kemampuan syarikat penerbangan untuk mempraktikkan konsep cross-subsidization dalam penetapan harga tambang. Berdasarkan pemantauan yang dilakukan oleh MAFCOM pada 27 Oktober, tarikh penerbangan antara 2 hingga 8 November tahun ini, MAFCOM mendapati kebanyakan penerbangan di antara Semenanjung dan Sarawak merekodkan. Harga tiket yang tinggi iaitu antara 1 hingga 6 kali ganda lebih mahal berbanding dengan harga tiket pada tahun 2019. Bagi laluan semenanjung ke Sabah pula, berdasarkan pemantauan yang sama, di antara 4 hingga 10 November 2021 mahkum dapati harga tiket yang lebih rendah di antara 30% hingga 62% direkodkan berbanding dengan harga tiket pada tahun 2019. Harga tiket penerbangan yang tinggi ini di antara antara lain merupakan kesan kepada pelaksanaan hard capacity penerbangan oleh kerajaan negeri sebagai sebahagian daripada usaha kerajaan untuk membendung penularan wabak COVID-19. Pada ketika ini, kekerapan penerbangan ke Sarawak telah berkurangan sebanyak 86% berbanding dengan tempoh sebelum wabak COVID-19. Manakala bagi penerbangan di antara Semenanjung dan Sabah, kekerapan penerbangan, penerbangan telah berkurangan sebanyak 49%. Kerajaan Negeri Sarawak melalui Jatuhan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri pada 24 September 2021 telah bersetuju membenarkan peningkatan kekerapan penerbangan bagi mana-mana laluan di antara Semenanjung Malaysia dan Sarawak daripada 22 penerbangan seminggu kepada 87 penerbangan seminggu. Pada masa waktu yang sama, syarikat penerbangan dibenarkan untuk menyediakan perkhidmatan tanpa had kapasiti penumpang. Peningkatan Kekerapan dan kelonggaran had kapasiti ini telah berkuat kuasa mulai 8 Oktober. Dengan kebenaran ini, kekerapan perkhidmatan penerbangan ke Sarawak telah meningkat kepada 50 penerbangan seminggu mulai 8 Oktober yang lalu. Selanjutnya, Kerajaan Negeri Sarawak pada 25 Oktober telah bersetuju untuk memudahkan peningkatan kekerapan daripada 89 penerbangan seminggu kepada 223 penerbangan seminggu tanpa had kapasiti penumpang berkat kuasa mulai 1 November 2021. Kebenaran ini dijangka akan membolehkan pihak syarikat penerbangan meningkatkan kekerapan operasi penerbangan dan menawarkan harga tiket yang lebih rendah. Harga tiket penerbangan bagi laluan ke Sabah dan Sarawak dijangka akan kembali ke paras purata apabila jumlah kekerapan penerbangan beroperasi seperti biasa. Pada waktu ini, Kerajaan Negeri Sabah dan Sarawak wajar mempertimbangkan untuk mempermudahkan protokol kesihatan bagi kemasukan penumpang ke Sabah dan Sarawak dan perkara ini perlu disokong oleh peningkatan keyakinan penumpang untuk terbang di fasa endemik. -end -end. Terima kasih. Terima kasih Menteri. Soalan tambahan pertama, saya lupa dengan coaching. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Saya meneliti jawapan Yang Berhormat Menteri. Saya memang faham mekanisme cross-situation ini tetapi bagi saya, dalam zaman pandemik ini, kerajaan haruslah lakukan lebih banyak. Kerana bagi saya tidak adil kalau kita pass the cost kepada pengguna. Terutamanya pada masa ini, sekarang kita memang semua susah. Jadi soalan saya, apakah langkah-langkah kerajaan yang boleh lakukan more, lebih banyak untuk membantu isu ini. Selain itu, satu isu yang sangat teruk sekarang adalah jadual penerbangan selalu bertukar-tukar. Kita beli tiket tu hari ini, lepas tu tukar retime time to tomorrow, retime time to the next day. Ini satu isu yang sangat penting dan sangat membebankan pengguna. Soalan yang terakhir, Musaman PH bawah yang berhormat Seremban, beliau telah berunding dengan syarikat penerbangan. Ada tiket khas dengan harga yang khas, pada musim perayaan. Saya rasa sekarang di Pawali nak tiba Christmas tahun baru, adakah kerajaan sekarang bercadang untuk berbincang dengan syarikat penerbangan untuk mewujudkan satu tiket harga khas untuk musim perayaan ini. Sekian terima kasih. Tuan Menteri, 2 minit 30 saat. Terima kasih. Ada tiga soalan dalam soalan tambahan tadi. Yang pertama tentang harga tinggi. Bagaimana intervensi oleh pihak kerajaan. Saya ingin mengatakan bahawa sejak 2006, kita membenarkan supaya syarikat akan akan menentukan berdasarkan kepada supply and demand. Itu pertama. Kita tidak regulate dari segi tambang. Sebab tu ketakat apa rendah sekalipun kita tidak campur tangan. Dan sebab tu sebelum pandemik berlakunya saingan yang hebat. Akhirnya kesemua syarikat penerbangan tu tak untung. Tidak apa kerana yang penting ialah mereka saing dan dalam satu free market mereka boleh buat. Tapi dalam keadaan pandemik apa yang berlaku ialah kekerapan penerbangan berkurangan secara mendadak. Itu yang menyebabkan sekatan, banyak sekatan yang telah dibuat. Saya bagi contoh, apabila kerajaan negeri Sarawak bercadang untuk mengurangkan ataupun menambah, sorry, kekerapan daripada 22 kepada 87, tetapi syarikat penerbangan tak sanggup dapat 87. Kerana salah satu syarat yang dihaskan oleh kerajaan negeri ialah perlu ada satu separation di mana perangsik, perasingan yang memberi buffer pada mereka untuk menguruskan penumpang. Tapi dari segi penjadualan, ia tak boleh dilakukan oleh syarikat penerbangan. Sebab itu daripada 87, hanya 50. Tetapi keputusan terakhir, mulai 1 November, perkara ini telah kita mansuhkan. Dengan cara ini, kita berharap ianya dapat memboleh pulih kepada keadaan sedekala dan kita boleh menambah bekalan dan juga dari segi permintaan akan meningkat. Dan dengan cara inilah, barulah kita dapat rendahkan apa ini, kos tambang yang begitu tinggi sekali. Kemudian dari segi jadual, eh, jadual yang bertukar-tukar. Oleh kerana frekuensi sekarang tidak banyak. Tetapi apabila frekuensi sudah bertambah, konektiviti antara satu tempat ke satu tempat lain, ianya tidak terjejas dan sekatan separation iaitu 90 minit itu tidak lagi diperkuat kuasa, maka perkara ini dapat kita uruskan. Dan apa yang telah disarankan oleh Yabomad, di mana pada zaman PH, diminta supaya syarikat penerbangan kita boleh merayu kepada syarikat penerbangan untuk membuat demikian. Seperti mana yang saya katakan, berdasarkan kepada keputusan Kabinet 2006, kita tidak lagi membuat intervensi tentang harga. Dan kita boleh galakkan mereka mengadakan atau bersimpati dalam keadaan perayaan mereka sepatutnya memberi apa dia sebagai tanggungjawab sosial mereka. Dan itu boleh kita teruskan tetapi terpulang kepada keputusan yang akan dibuat oleh syarikat penerbangan yang rata-rata mengalami kerugian besar disebabkan oleh pandemik. Terima kasih. Terima kasih ya, Berat Menteri. Soalan tambahan kedua, ya, saya dewan yang berhormat uh... apa? Terima kasih, Datuk Yang Dipertua. Soalan saya juga berkaitan dengan penerbangan. Memang betul apa yang dikatakan oleh uh, benar kucing Harga tiket penerbangan tidak menentu untuk sektor Sabah, Sarawak dan Kuala Lumpur. Bayangkan kelas ekonomi hingga mencacah 1599 di mana pada keseluruhannya apa yang kita telah lalui saya memang berulang kali daripada Sabah ke Semenanjung selalu saya menampah dalam lingkungan 300 hingga ke 500. Tetapi ada kalanya sehingga 1,599 untuk kelas biasa, kelas ekonomi. Jadi saya merayu kepada kerajaan supaya capur tangan dalam perkara ini. Kalau boleh, kalau boleh kita set berapakah harga ceiling yang harus uh, dikenakan kepada uh, penumpang-penumpang karena kebanyakannya penumpang-penumpang kelas ekonomi ini adalah orang yang orang biasa yang uh, tidak berkemampuan lainlah kalau orang yang selalu mengikuti apa ni ikut kepada apa kelas pertama ataupun kelas bisnes uh, itu lain ceritanya tapi yang paling penting ialah untuk kelas ekonomi kalau boleh kerajaan harus set berapa harga ceiling yang harus dikenakan kepada kasih. setiap pen penumpang Eh terima kasih. terima kasih Yang Berhormat Papa atas soalan tadi. Memang kita prihatin tentang apa yang berlaku dalam dalam ketika kita berdepan dengan pandemik. Dan apa yang telah dilakukan oleh pihak Mafcom sebagai pihak berkuasa, kita memantau. Dan sebab itulah kita telah membuat satu pemerhatian pada 27 Oktober. Untuk berkuasa daripada 1 November, oleh kerana kita masuk ke fasa baru dan banyak sekatan telah kita keluarkan. Yang penting ialah kita nak menambah frekuensi. Kalau dengan menambah frekuensi itu, saya yakin dari segi harga tambang, dari segi permintaan, ianya dapat disembangkan kerana bekalan dan permintaan itu dapat kita sembangkan. Saya bersempati dan juga melihat keadaan ini dan kita sentiasa meminta MAFKOM yang merupakan satu badan bebas memantau. Kalaulah syarikat penerbangan mereka mengenakan bayaran yang terlalu tinggi tanpa sebab ataupun justifikasi, maka tindakan boleh diambil terhadap mereka. Tetapi untuk kerajaan menetapkan harga siling, seperti mana yang saya katakan, keputusan Kabinet ialah kita tidak regulate tentang tambang. Kemana paras nak, mereka nak turunkan itu tidak menjadi masalah sebagai satu saingan antara syarikat penerbangan. Tetapi dalam keadaan di mana berdepan dengan pandemik, kita juga berharap kerana ada sokongan daripada kerajaan Mereka berdepan dengan pandemik Maka dalam keadaan ini Kita akan pastikan Mahkom menjalankan Pemantauan dan kita nak meningkatkan Dari segi apa dia frekuensi Dan akhirnya ianya Tidaklah me, apa, membebankan Rakyat yang, men, yang menaiki Pesawat, yang menaiki penerbangan ini Sekian terima kasih Tanyaan Menteri selanjutnya saya ingin menjemput Yang berhormat Puan Kasturi Rani anak perempuan Patu batu kawan